Ay, sorry, sorry, la mamá. Are you okay? Okay, sorry, sorry, okay. Last, okay, Jay, okay, Jay. Tapi bagai mana tu kata barangnya dia yang ada sebenarnya. Why are you so lazy? Selamat kan kau ni rasa selamat. Mana ada rapat jam. Serius jam. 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 You driver, you drive, okay? Ya, driver I lah. Salah aku kat I. So, hari ni kita akan tua bangunan ni sebab bangunan ni... I deserve! Tak sia-sia Homai dah ikut dia. Jom! Okay, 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 okay. Let's go. Wah, cantik gila. Kira-kira ni kau ingat tak? Cantik. Aku design bukanlah aku yang mak hantu macam ni. Kau belajar apa lah kau ni? Kau belajar? Kentas history dulu. Tak indah. Wah. Okay, jom, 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 jom. Cantik ni kira-kira ni. Macam ketinggalan macam ni. Think I'm the tengok ni. Eh, cik. Siapa ada reference? Aha! Eh, bumbung tu bukan macam macam guna jerami kat kedah aja. Ya ke? Betul ya ke? Ya ke? Tak ada pun kat kampung ai tak ada lah. Buku. Ai salah. Ha, inilah contoh bumbung Malay traditional vernacular architecture. Oh. Please lah korang. Kita pernah belajar dia dekat kelas, remember? Dalam one of the lecture, korang mesti tidur kan? Tak masuk pun lecture. Lepas design, remember? This is basic lah. Macam mana tak lupa? Dah 20 tahun. Gunalah Fico Plus, sesuai untuk sakit-sakit kaki dan juga lengur-lengur. Wow. Cerita pasal bangunan ni ah. Satu tahun tu kan habis-habis ni. Betul-betul. Dah lah besar-besar. Penat. Okey-okey. Siapa-siapa tadi sakit cakap lapar. Saya sama. Okey, okey, malam ni I belanja, okey? Yes. Jom. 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 J